Ay, nene, la pante, sale nene, Pablo. Ah, pues nene. Nene, Achi, ya lleva la ropa. Achi, ya lleva. Achi. Trampa, muquela. Trampa, muquela, los dos. Ah, nene. Achi, se va a hacer, Achi, va a hacer. Macam tu je wa. Ah. Cium nenek. Cium ah. Cium nenek, cium nenek je. Ah. Panas sini je, panas sini sikit. Ah. Cium ni pandang sini sikit, ah, macam Jawa. Ah, andai. Ngai dikemek ke hidung tu. Aceh, okey. Tengok nenek, tengok depan. Okey, dah. Dah. Pak, saya nenek, peluk nenek. Sini. Pak, betul tu ada pakai kamera ni. Ha, peluk nenek ah. Kali dah. Okey. Okey.